warahmatullahi. Kita kembali Aus Family Channel. Lagi sekali, hari ni kita akan tunjuk cara nak pasang RD. So kami dah beli LTWO 10 speed LTWO A7. Aus balik sekolah, pegang sepanang dah. Okay, ni dia punya shifter. Okay, ini rantai ni VXM untuk 10 speed ya. Okay, ini dia kita punya shifter L2 A7. So first step kita kena letak, kena buat. Okay, just kita letak saja dulu. And then dia punya kabel dalam ni kita akan letak grease sedikit ya. Sekejap kita letak grease So lalukan saja dekat kabel tu. Okey, kabel luar kita akan guna yang lama saja. So kabel luar basikal asal ni kami tak buka. Cuba tengok. So dia akan terus, ini kabel dia akan keluar ke sini. So tugas kita sekarang masukkan hujung kabel wire ni ke dalam kabel yang lama. Okey, bahagian ni dah keluar. Masukkan ke dalam ni pula. Okey, kita akan masukkan sampai habis Okey, cuba tengok kabel ni tadi kita masukkan ke dalam shifter. Okey, taruh sampai habis. Ini hujung ni sekali tadi. Kita tarik, kita ketat sampai habis. Okey, ini RD kita So kita akan masukkan ni allen key, masukkan ke dalam ni kita dah pasang. Okey, tapi kita belum buat apa lagi, so kita akan letak rantai dulu. Kita akan letak pada keset yang paling kecil paling bawah. Bawah kita akan masukkan. Boleh nampak tak? Nampak tak? Okey, kita akan masukkan. Sekejap. Masukkan kepada yang kecil. Kita tarik. Masukkan ke dalam ni puli. Sekejap. Okey, tolak saja. Okey, nice. Ini tadi atas ni keset yang paling kecil set yang paling kecil. Okey, so perlahan kita tarik. Kita akan pasangkan sekejap lagi dia punya connection tu. Okey, kita punya pin jambungan ni satu di sini, yang sebelah lagi
kita buat sebelah sini ya. Dia ada side. So bersebelahan yang berlawanan. Okey. So nanti kita akan pasang. Boleh nampak ke? So kita tarik saja. Saat nanti kita akan ketatkan. Saya ambil tool yang lain. Okey dah. Ini pin yang kita buat tadi. Masukkan plier ni, wrench ni, dan buka. Bukan tutup buka bagi, sebab nak bagi ketat sampai ada bunyi klik. So ada bunyi klik. So baru dia masuk betul, nampak tak? Okey. Nampak tak? Ni, sini. Nampak dia lubang ni. Mungkin kamera tak jelas. Tapi dah masuk ya. Tak ada masalah, sudah masuk. Okey, good. Hardi dah pasang, rantai pun dah pasang. So sekarang ni kita tarik yang hujung ni, yang terkeluar ni. Kita akan masukkan ke sini, lubang. Kita akan masuk ke lubang ni. Masuk ke lubang ni. Okey, biar dulu. Kita masukkan dulu ya. Okey, kemas. Lepas tu ada satu lubang lagi kat situ. Masukkan lubang ni, jangan keluar di bawah. Okey. Ini satu lagi. Cuba tengok di sini. Sorry. Okey. Kita akan lalu di bawah itu. Okay, nice. Dapat tak? Dari pinggul sini tadi, okay, nampak? Masuk ke lubang ni. Ada satu lubang kecil masuk dulu. Masuk di bawah. Dan kita masuk di bawah ni. Okey, right. Tarik sampai ketat Sudah masukkan tadi, kita akan ketatkan ya. Okey, dan ketat. So kita ketat dulu. Tak payah kemaskan lagi sebab banyak benda kita nak setting lagi. Dia semua boleh naik, tapi ada bunyi setting masih tak betul. Nanti kita akan buat kemudian tak apa, tak ada masalah. So tapi rantai tadi pun dah pasang. So memang tak kendor sangat. Okey, tak ada masalah. Tengok, kita turun balik. Okey, baik. Semua boleh. Okey, untuk keset RD ni kalau nak setting, dia ada dua benda tau di sini. High dengan low, H, L. Untuk high ni kita nak setting untuk gear yang rendah. Sini. Ni bahagian low. So kita akan adjust benda ni. Kalau kita perhati betul-betul, kalau kita tekan H ni akan puli belakang ni akan bergerak keluar tau. Lepas tu yang low ni, yang sebelah dalam ni, dia akan bergerak ke dalam. Cuba kalau tuan-tuan nak make sure, cuba perasan betul-betul daripada belakang sambil pusing skru ni, dua skru ni. Akan ada pergerakan. Kat situ kita boleh setting. Okey, kita dah setting RD dia tadi. Saya lagi sekali ya. Kita tengok dia punya pertukaran gear semua tak. Ini gear paling rendah. Terus semua.
Okey, kita punya tas pasang hardi hari ni berjaya.